di tujuh tempat berlakunya peperangan Khandak Nanti hari Isnin semasa kita keluar check out Baru saya minta driver pusing ke university insyaAllah Takut ni kan makan masa lagi ni ha? Baik di Masjid Kiblat Time Masjid Dua kiblat Dan Masjid Tujuh Kita tak turun Kita lalu sahaja Kawasannya sangat-sangat terhad kita lalu saja. Ha? Okey, saya ada masukkan tadi yang dalam WhatsApp group kan. Program petang ini. Dah baca? Okey, program petang ini ya. Jadi selepas asar. Azhar balik makan, rehat dulu. Ambil dah tidur. Nanti pergi asar, balik asar terus ke dewan matan kita M. Jangan lambat-lambat ya. beritahu kepada family dan rakan bilik anda Siapa nak ikut ke Masjid Kubak malam ini okay, Saya minta anda masukkan nama Kita akan bertemu selepas insyak Di pagar Masjid 338 Kemudian kita akan pergi ke Masjid Ramamah Terus ke, ke Masjid Kubak Kiri kita yang besar ni namanya Ring Road dia satu highway yang bulatan yang besar. Buka, aplikasi Nusuk tu jangan buka dah tengok tengok kan takut dia tekan nanti biarkan saja nanti di hadapan petugas-petugas Nusuk tu baru buka Kita ni kan nampak Bangunan besar Yang ni Dewan tau Sebelah kanan ni Ni Dewan Majlis Perkahwinan Ni mereka tak buat kat rumah Macam kita tu Pasang kema semua Pergi Dewan tahu tuan-tuan Tengok tangan saya nampak tu Saya tunjuk tu Ada masjid yang dua menara Dua kubah warna putih tu kan Saya mm. hmm. nampak eh So kita lalu sahaja tuan-tuan eh Firman Allah SWT di awal juzuk yang kedua Kata nara takkan lupa wajib kefis sama Falun wali yang naka tu balatan tarbaha Falun li wajah ke syatral masjid yang haram Fahal tu makuntum falun li wajah ke syatral Wa innal ladhina ufu kitab la ya'lamuna annahu haqqun rabbihim Allah itu ghafilan apa yang mereka. Ayat ini ceritakan kepada kita tentang peristiwa dua pertindahan kublat atau okay, sebelah timur. Ibu bangunan tu tadi dekat nampak ni. Jadi laluan jalan kaki. Wah ni semua baru ni kanan kiri ni. Dia buat kedai kedai kopi. Baik. Ayat itu membawa maksud sesungguhnya kami sering melihat engkau wahai Muhammad memalingkan wajah doa memohon uh, kepada kami untuk meminta agar dipindahkan kiblat daripada Masjid Al-Aqsa ke Masjid Al-Haram Al Mekah. Dalam tafsiran riwayat kita tentang ini beritahu selama 12 ataupun 13 bulan ya Maksudnya dah sampai tahun kedua dah Nabi berada di Madinah ni Nabi solat kiblatnya ke Al-Aqsa Masjid Al-Aqsa sana Tetapi daripada hari pertama Nabi sampai Madinah ni Nabi dah doa Ya Allah Minta dipalingkan kiblat ni Pergi ke Mekah Masjid Al-Haram Kenapa? Kerana orang-orang Yang sampai sekarang kan Yahudi ini Mereka menganggap Al-Aqsa itu pun sebagai Tempat suci mereka ya. Pula mengenangkan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihi salam yaitu daripada Ismail itulah salah sila turunnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka berdua itu yang membina Kaabah. Maka Nabi sering berdoa agar kiblat itu dipalingkan ditukar ke Masjidil Haram. Maka Allah turunkan perintah dalam ayat yang saya bacakan tadi ni Buka Baik Jadi Dalam riwayat disebutkan tuan-tuan eh, Perhatikan saya baik-baik Kan tadi ada nampak dua kubah kan uh, Kubah yang pertama tu Dia menghadap ke Al-Aqsa, Palestin. Pada rakaat yang pertama dan kedua Disebutkan dalam riwayat Ketika tu Nabi Salat Zuhur Ada yang kata dalam riwayat yang lain Salat Asar Jadi rakaat pertama dan kedua Nabi dan para sahabat menghadap ke arah Al-Aqsa, Palestin. Sempat sebelum masuk rakaat yang ketiga Datang perintah daripada Allah Dipalingkan Mesti dipalingkan Maksudnya, maksudnya rakaat tiga dan empat itu Nabi dan para sahabat Berkiblatkan ke Makkah, Masjidil Haram Masjidil. Nabi datang di kawasan tempat uh, Perkampungan itu adalah Jemputan daripada orang-orang situ Makan, kemudian Nabi sempat Solat, maka dipalingkan Maka tersebar berita sampai ke Masjid Nabawi dan seluruh Madinah ini Maka kiblat dipalingkan Orang-orang Yahudi kafir di Madinah ini Mereka sering mengejek tengok Muhammad dan pengikutnya Nampaknya agama mereka sama seperti kita Kerana mereka pun berkiblatkan Al-Aqsa ataupun Palestin itu Maka Nabi sedih sebab itu Nabi berdoa ya tetapi sebaik sahaja dipindahkan kiblat itu ke Masjidil Haram pun tetap orang-orang Yahudi kafir di Madinah ini mereka kata Muhammad membawa agama yang pelak boleh pindah sekejap sana sekejap sini entah nanti pindah ke lain pula. Ya begitulah sifat orang-orang kafir sepanjang zaman tu. Ya, jadi itulah ayat yang saya bacakan tadi orang-orang kal yahud mereka memang dan selama-lamanya sampai kiamat Tidak akan pernah reda Dengan cara kita beribadah Cara kita berkehidupan Muamalah dan sebagainya Baik Kita di hadapan ini tuan-tuan eh, -tuan, ya. Tengok tangan saya Di hadapan kita ini adalah kawasan peperangan Handak Handak maksudnya adalah Paris Ya Nama lain bagi peperangan ini adalah Al-Ahzab Jadi parit Khandak itu di mana? kanan kita ni kita nampak kereta sebelah kanan ni sampai kiri ini sepanjang 3 km. Baik eh, masjid tu masjid yang baru saja eh. Baik tengok tangan saya. Boleh nampak ada masjid kecil atas bukit ni. Ni bukit kecil ni kan? Ya ada orang ni kan? Ya ya ya. Masjid Al-Fatah. Masjid di di atas masjid ini lah ya. Nabi berdoa selama 3 malam dengan bangun malam Nabi berdoa agar Allah berikan kemenangan kepada orang-orang Islam. Maka namanya Al-Ahzab iaitu kumpulan-kumpulan seramai 10,000 orang orang-orang Madinah yang kafir orang-orang Quraisy, orang-orang luar Madinah yang Yahudi uh, kumpulan Bani Ghatafan mereka ber berkomplot namanya Al-Ahzab berkumpulan seramai 10,000 orang menyerang orang-orang Islam Nabi dan para sahabat sekitar 3,000 orang jadi doa yang kita baca tu kan lah doa kunut nazilah tu kan Ya Mujriyah sahab Ya hazimal ahzab Sambung tuan-tuan Ihzimhum -tuan. eh, Ya itu doa yang Nabi baca Ketika berada dalam peperangan khanda ini Munzil dari kitab Ya Mujriyah sahab Baik Jadi di bawah, di bawah bas kita ni lah Kawasan yang dahulunya parit itu digali Idea cadangan daripada Salman Al-Farisi Seorang yang berkulit hitam dia beritahu kepada nabi dan orang-orang Islam, kami di Parsi ketika diserang oleh pihak musuh dan datang masuk ke kawasan kami, kami siap bersedia menggali parit. Jadi tentera Islam pada ketika itu tak pernah lah ada pengalaman kan? Jadi mereka menggali Nabi setuju dengan cadangan Salman Al-Farisi, maka digali parit Berlaku beberapa mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika peristiwa menggali parit ni. Yang pertamanya ada satu batu yang besar yang para sahabat cuba pecahkan tetapi tak ada seorang pun yang mampu pecahkan. Jadi mereka beritahu kepada Nabi Rasulullah ada satu batu yang kami tak mampu nak pecahkan. Yang lain okey je kan. Jadi Nabi datang dengan tangannya yang mulia Nabi pukul batu tersebut Pukulan yang pertama mengeluarkan cahaya yang menjulang ke langit Begitu juga uh, pukulan yang kedua dan pukulan yang ketiga Nabi beritahu kepada para sahabat Cahaya ini membawa makna Yang pertama adalah pembukaan Islam akan sampai Pertamanya ke kawasan Syam Pertamanya Farsi Pertamanya uh, uh, Ruh, Ruh, ya. Kemudian Parsi Yang kedua itu Parsi Dan yang ketiganya adalah di Yaman Jadi selepas kewafatan Nabi SAW Islam itu Seperti yang Nabi janjikan Tersebar Ketiga-tiga Benua negara yang besar itu Seperti di dalam surah Ar-Ruh Al Alif Lam Mim Ghulibat Ar-Ruh Ya, itu pun cerita berkenaan dengan kemenangan orang-orang Islam. Mujizat yang kedua yang berlaku dalam peristiwa khandak ini adalah Ketika mereka sedang menggali parit Mereka orang para sahabat ini kehabisan makanan tuan-tuan Kelaparan Datang seorang sahabat yang lain memberitahu kepada Nabi Rasulullah Saya menjemput tuan dan beberapa sahabat sahaja Mari datang ke rumah Itu yang ada untuk dijamu Tetapi Nabi pesan kepada tuan rumah ni Kau pergi balik siapkan hidangan dan izinkan untuk aku bawa semua mereka yang berada dalam kerja menggali parit ni. Jadi Nabi bawa semua orang-orang Islam yang berada dalam kerja-kerja menggali parit itu pergi ke rumah kawan ni tadi. Nabi beri syarat biar aku yang menghidangkan kepada tetamu. Jadi dengan mukjizat dengan kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam Makanan yang asalnya sedikit itu tadi Telah mencukupkan semua yang ada Semua yang ada Bahkan masih berbaki lagi ketika mereka meninggalkan Tuan rumah itu Tuan yang dirahmati Allah Para sahabat Mereka dapat merasai Mujizat-mujizat Nabi SAW Ketika Nabi masih berada dengan mereka Rasakan Mujizat Al-Quran ketika kita ketiadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu yang hanya satu ditinggalkan kepada kita sebab itu jika orang-orang Islam di akhir zaman ini dengan al-Quran tidak disayangi tidak dibaca bahkan memahami apatah lagi mengamalkan makna kata benar-benar telah jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan rahmati Allah alhamdulillah